Peranti kecil ini menyimpan segala maklumat tentang diri saya, keluarga, rakan-rakan, malah gambar dan video peribadi. Telefon pintar adalah antara ciptaan paling penting pada masa kini kerana ia berupaya menyimpan pelbagai bentuk maklumat. Namun, dalam tempoh 50 tahun lagi, telefon pintar akan menjadi satu artifak sejarah di mana data yang tersimpan di dalamnya akan dikaji oleh generasi akan datang tentang siapa kami, keluarga, rakan-rakan atau secara ringkasnya tentang seluruh kehidupan masyarakat pada hari ini. Saya Aisyah. Dan saya Imran. Marilah bersama-sama kami untuk menelusuri kehidupan nenek moyang kita melalui pelbagai khazanah yang telah mereka tinggalkan. Terimalah sajian kami dalam Artifak Bersuara. Urus niaga atau perdagangan telah menjadi sebahagian daripada aspek penting dalam kehidupan masyarakat bertamadun sejak lebih 5,000 tahun yang lalu. Selain pertukaran barangan, aktiviti perdagangan turut mempertingkatkan interaksi sesama manusia serta mewujudkan asimilasi budaya. Jus tembikai satu. Namun, apabila timbulnya kesukaran dalam pertukaran antara sesetengah barangan, manusia mula menggunakan bahan-bahan logam yang mempunyai nilai tertentu sebagai gantinya. Maka, dengan itu, lahirlah apa yang kita kenali sebagai wang. Ini adalah Muzium dan Galeri Seni Bank Negara Malaysia. Di sini terdapat koleksi wang kertas dan shilling yang pelbagai. Marilah sama-sama kita mengembara ke zaman silam untuk mempelajari sejarah perdagangan dan melihat bagaimana wang menjadi perantara paling penting dalam dunia perniagaan. Muzium dan Galeri Seni Bank Negara berada di dalam sebuah bangunan moden, canggih, lagi indah yang diberi nama Sasana Kijang bertempat di Jalan Dato' On, Kuala Lumpur. Muzium dan Galeri Seni Bank Negara Malaysia ditubuhkan pada tahun 2011 dan ia merupakan sebuah pusat pembelajaran tidak formal yang memberi fokus kepada 4 bahagian utama iaitu peranan dan tanggungjawab Bank Negara Malaysia. Yang kedua, landscape ekonomi dan keuangan negara. Yang ketiga, warisan numismatik negara dan keempat, koleksi seni rupa Malaysia. Selain mempamerkan bahan-bahan kekal, muzium ini turut menyediakan pameran berkala yang bersesuaian dengan pelawat-pelawat yang disasarkan. Kita sasarkan segenap lapisan masyarakat sebab bersesuaian dengan konsep muzium ini sendiri iaitu very inclusive and interactive, dan bagi kanak-kanak pula kita ada satu galeri khas yang memfokuskan kepada aktiviti kanak-kanak. Walaupun muzium ini mengandungi 6 galeri, fokus saya adalah pada galeri numismatik, iaitu galeri yang membolehkan saya mengetahui tentang sejarah perdagangan dan peranan bumi Malaysia dalam perdagangan antarabangsa beberapa ratus tahun yang lalu. Sejarah dia bermula dengan sistem pertukaran barang, which is kita kenali sebagai sistem barter. Sistem barter ni dah mula diperkenalkan, dipercayai sejak abad pertama lagi. Dah mula, di mana pada waktu tu pedagang-pedagang daripada China, daripada India dan juga dari Timur Tengah, dia datang berdagang ke Tanah Melayu. Bagaimana kita tahu, Tanah Melayu ni merupakan satu tempat yang sangat strategik, di mana pelabuhan kita dijadikan tempat persinggahan oleh pedagang-pedagang ni untuk berdagang di Tanah Melayu. Saya difahamkan bahawa Tanah Melayu sudah pun menjadi pos perdagangan antarabangsa bagi China dan India sejak lama dahulu. Pada waktu dahulu, perjalanan daripada negara China ke negara India adalah melalui laluan air, iaitu laut, dan perjalanan akan mengambil masa berbulan-bulan lamanya. Dan pedagang-pedagang ini akan berhenti di pelabuhan untuk berehat dan juga berjual beli di pelabuhan tersebut. Saya turut mengajukan pertanyaan lanjut tentang perdagangan sistem barter yang digunakan sebelum wujudnya penggunaan wang.
Sistem barter trade ni merupakan satu sistem pertukaran barang antara dua pihak yang tidak melibatkan mata wang. Dengan peningkatan pelbagai aktiviti perdagangan, sistem barter didapati agak merumitkan. Lantas, suatu kaedah baru dirasakan perlu untuk diperkenalkan. 2000 sebelum Masihi, masyarakat Mesir kuno telah mula menggunakan mata wang yang diperbuat daripada emas dan gangsa. Penggunaan mata wang kemudiannya diperkenalkan dalam perdagangan di tanah Melayu tidak lama selepas itu. Dia boleh dikatakan seawal zaman abad ke-15, iaitu kita ada jonggong-jonggong timah dan atau timah yang telah dibentuk, kita panggil animating coins, iaitu bentuk binatang. Dalam kalangan negara-negara perdagangan terbesar di dunia, negara China lah yang mula memperkenalkan penggunaan mata wang. Negara China dia menggunakan mata wang dalam bentuk penyodok, dalam bentuk pisau, di mana waktu tu dia menunjukkan ekonomi pada waktu tu, lebih kepada pertanian. Penyodok ni memang dah digunakan lama dah. Dia dah digunakan lebih kurang dalam 1100 ke 800 lebih sebelum Masihi. Dekat sini kita juga pamerkan juga kulit siput gros, tapi yang ni kulit siput gros dalam bentuk tiruan, which is dibuat daripada batu. Korang rasa-rasa negara mana mula memperkenalkan duit kertas? Saya tak pernah tahu. Tak pernah tahu. Kerajaan Cina mula memperkenalkan duit kertas. Ianya berlaku pada abad ke-7 Masihi. Saya juga mendapat tahu bahawa orang-orang Cina jugalah yang memperkenalkan denominasi mata wang berasaskan 1 yuan. 1 yuan ni bersamaan dengan 1000 keping copper cash. Okey, dekat bawah ni merupakan copper cash. Satu ikatan ni ada 100 keping copper cash. Okey, untuk 1 yuan, seseorang tu perlu ada 1000 keping copper cash, baru boleh wujudnya satu keping wang kertas bernilai 1 yuan. 10 bandel ni 10 bandel tu. Betul, 10 bandel. Jika benar tanah Melayu dianggap penting pada waktu itu, saya juga tertanya-tanya apakah agaknya peranan Melaka dalam perdagangan antarabangsa suatu masa lalu. Melaka menjadi satu kawasan perdagangan yang penting bermula pada abad ke-15 dan seterusnya disebabkan pertama sekali kedudukan Melaka yang strategik di mana ia terlindung daripada angin monsun. Melaka juga terletak di pertengahan antara laluan laut, laluan pedagang daripada negara India ke negara China. Dan sekiranya daripada Timur Tengah pun ingin ke ni, dia akan melalui pelabuhan yang sama juga. Seperti yang kita lihat sebentar tadi, bandaraya bersejarah Melaka dikaitkan sebagai pusat perdagangan utama di rantau ini lebih 600 tahun yang lalu. Kapal-kapal dari China, India, Timur Tengah, malah dari Eropah juga telah singgah ke Melaka untuk berdagang. Ayuh kita ke Melaka untuk melihat mengapa kota ini menjadi pusat perdagangan antarabangsa yang begitu penting suatu masa dahulu. Kapal layar ini adalah replika kapal layar Portugis yang mula-mula datang ke Melaka 500 tahun yang lalu untuk berdagang. Ia dibina mengikut skala asal kapal layar zaman itu. Sebenarnya, kapal layar ini adalah Muzium Samudra Melaka atau Muzium Maritim yang terletak di Bandar Hilir, Melaka. Seolah-olah kembali ke zaman silam. Begitulah perasaan saya sewaktu melihat replika kapal Portugis lama ini dan ketika meninjau bahan-bahan yang dipamerkan. Agak teruja juga bila mengetahui bahawa perdagangan sebenarnya pernah dijalankan di Semenanjung Melaya selama lebih 1000 tahun. Terbayang di mata saya keadaan kapal-kapal dagang yang syarat dengan muatan pada ketika itu. Tidak hairanlah jika di dalam peta dunia lukisan Claudius Ptolemy pada abad kedua Masihi, Semenanjung Melaya turut dilakarkan. Dan bagi orang-orang Yunani dan Romawi juga, bumi Melaya sudah pun mereka kenali sebagai Semenanjung Emas. Jelaslah kini bahawa Selat Melaka, khususnya Sungai Melaka, menjadi tumpuan sebagai pelabuhan utama
pada zaman kegemilangan Melaka. Kini saya berada di muara Sungai Melaka dan di luar sana adalah Selat Melaka. Lebih 600 tahun yang lalu, tempat ini merupakan sebuah pelabuhan utama dunia. Di sinilah tempat kapal-kapal dagang dari seantero dunia datang untuk memunggah dan menaikkan hasil dagangan mereka. Dari tempat ini jugalah beraneka barang dagangan dibawa mudik ke sepanjang Sungai Melaka dan kawasan pedalaman serta negeri-negeri berhampiran. Dengan laluan yang sama, barangan dari kawasan pedalaman juga diangkut ke hilir sungai untuk dibawa pergi oleh kapal-kapal dagang dari luar yang sedang berlabuh. Ayuhlah bersama-sama kita menjelajah ke sepanjang Sungai Melaka untuk menyusuri laluan perdagangan yang penuh bersejarah ini. Saya sekarang berada di titik permulaan Melaka River Cruise di Jalan Tun Sri Lanang. Pelayaran menyusuri Sungai Melaka ini membawa para pelancong menjelajah sejauh 4.5 km ke pedalaman negeri ini, iaitu dari Jeti Taman Rempah hingga ke Jeti Muara. Melaka sebenarnya kalau kita empire dia bermula di Pulau Temasek. Dia diserang oleh Majapahit, lepas tu diserang oleh Ayutthaya. Itu yang menjadikan Temasek jatuh pada tahun 1377 lebih kurang begitu. Dan Paramiswara tu dari situ dia kena lari ke Melaka. Dia cari tempat yang lebih sesuai, iaitu dia sampai ke Melaka. Dulu yang berlabuh ke Temasek, saudagar-saudagar yang berlabuh ke Temasek tu semua pun ikut. Jadi itulah yang membawa kepada kemajuan Melaka begitu pesat dan cepat. Sungai Melaka memainkan peranan yang sangat penting kerana Sungai Melaka merupakan satu laluan utama daripada pelabuhan ke kawasan bandar ataupun pedalaman. Sebenarnya sepanjang Sungai Melaka ni, diorang mana-mana pedagang boleh berhenti dan dia akan berniaga. Contohnya di belakang kanan saya ini, di batu ni, inilah kawasan mana pedagang-pedagang Cina, orang-orang Cina berniaga di sini. Dan kawasan ni semua sebenarnya dilarang untuk cari gali. Di sini terdapatnya tembikar lama dan pinggan-pinggan lama di bawah ini. Sebab sepanjang Sungai Melaka ni, siapa-siapa pedagang boleh berniaga di sepanjang Sungai Melaka ni. Jadi dalam Sungai Melaka ni ada barang-barang lama. Kawasan ni ialah kawasan di mana pedagang semua menurunkan barang-barang orang di sini. Dan start high ni, ini ialah kawasan pejabat kerajaan lama yang dahulu di sini. Di mana Portugis, Belanda, dia mulakan dia punya ofis atau penjagaan di sini. Inilah kawasan ini. Asal bangunan ni berwarna putih. Tapi datangnya pedagang India, dia makan sirih, dia ludah-ludah, jadi bangunan ni diubahkan kepada berwarna merah. Ini adalah Sungai Melaka dan tangga-tangga terbiar yang menghala ke arah bangunan Stadthuis di belakang sana merupakan tapak di mana pedagang-pedagang yang datang ke Melaka mula-mula memunggah dan menaikkan hasil dagangan mereka. Dan di sinilah tempat di mana pihak penguasa tempatan pada masa tersebut akan memeriksa dan mengenakan cukai terhadap barangan tersebut. Melaka juga melaksanakan sistem cukai yang berkeutamaan di mana sekiranya pedagang tersebut daripada India, mereka akan dikenakan cukai sebanyak 6%. Dan ini ada kalau sekiranya pedagang tersebut daripada negara China, di mana Melaka merupakan negara di bawah naungan China pada waktu itu, mereka diberikan kadar cukai yang lebih rendah. Dan ini telah menarik minat para pedagang daripada luar untuk terus berdagang di Melaka. Kehadiran pemimpin yang berwibawa juga menjadikan Melaka sebuah pelabuhan yang penting di dalam perdagangan antarabangsa. Perjalanan menyelusuri sungai ini memberikan kita gambaran tentang betapa pentingnya peranan Sungai Melaka dalam sejarah perdagangan beratus-ratus tahun yang lalu. Memang tidak dapat dinafikan lagi bahawa Melaka sememangnya sebuah pelabuhan yang hebat beberapa ratus tahun lalu.
Dengan pentadbiran yang cekap serta sistem percukaian yang efektif lagi berkesan, perdagangan berkembang dengan pesatnya di sini. Kini, terjawablah pertanyaan saya mengapa Melaka menjadi pusat perdagangan penting dan tempat persinggahan utama pedagang-pedagang dunia. Corak perdagangan masa kini antara lainnya menawarkan pasaran keuangan dunia dan sistem perbankan antarabangsa yang amat berstruktur dengan bantuan teknologi semasa. Namun, terfikirkah anda bagaimana agaknya perdagangan peringkat antarabangsa dilakukan beratus-ratus tahun lalu? Kini, saya berada di hadapan kedai cenderamata Dixon New Collection di Subang Jaya, Selangor. Encik Dixon New terkenal sebagai salah seorang pengumpul duit-duit shilling dan mata wang lama dari seluruh dunia. Beliau akan menerangkan kepada kita tentang evolusi dan kepentingan mata wang. Dixon New adalah seorang pakar mata wang shilling dan wang kertas lama. Beliau juga adalah pakar mata wang yang digunakan di tanah Melayu beberapa ratus tahun lalu. Mata wang yang saya tahu yang paling awal digunakan ialah manik, biji manik dan juga ada kulit siput atau sesuatu benda macam hiasan yang mana kedua-dua pihak dia setuju atas nilai dia, maka itu diterima sebagai wang. Diperbuat daripada biji timah, mata wang yang mula-mula digunakan di Semenanjung Malaya pada abad ke-15 adalah dalam bentuk haiwan. Mula-mula dipakai untuk sesuatu upacara sembahyang, untuk perubatan dan kemudian dia dijadikan wang sebab nilai emas tu yang kalau boleh itu setimpal dengan apa yang dia nak bayar, penjual tu akan terima jongkong atau animal tin coin tu sebagai bayaran yang mana kita start orang anggap dia sebagai wang. Dan saya juga tertanya-tanya bagaimanakah wang shilling zaman Kesultanan Melaka itu dapat dikenal pasti. Atas mata wang tu yang depan belakang, depan tu biasa dia ada tercatat nama Sultan. Kalau Sultan Muzaffar kita ada nama dia Sultan Muzaffar kat situ. Kan belakang dia pun ada dalam Jawi, bahasa Jawi yang mana dia menunjukkan dia adalah daripada era atau zaman masa tu. Ini adalah wang Kupang Johor dan di mana dia adalah nama sultan-sultan daripada Sultan Alauddin, yang ni Sultan Abdul Jalil, Sultan Abdullah, Sultan Abdul Jalil III dan selanjutnya sampai akhir sekali Sultan Mahmud yang kedua. Kat Terengganu kita panggil pitis, di ini panggil pitis, okey. Dan Johor kita panggil ketun. Kita pakai namakan dia ketun sebab dia pakai Dutch di ketun. Nama orang Belanda yang panggil wang dia di ketun. Macam duit. Duit tu sebenarnya datang pada Dutch. Ejaan Dutch dari Belanda panggil duit. D-U-I-T atau D-Y-I-T itu sebenarnya duit. Kita panggil duit tu itu ejaan kita berasal daripada sebutan orang Belanda. Yes. Okay, begitu. Dan inilah ketun-ketun yang jumpa di Johor. Kalau di Kedah kita biasa panggil dia tra. Kalau begitu, bilakah agaknya jongkong timah dan wang shilling haiwan ini digantikan dengan mata wang sebenar? Mula-mula kita pakai tampang besar dan berat. Dan kemudian kita start dengan koin Kesultanan Melaka. Selepas tu kita ada kupang emas yang itu dibuat daripada emas. Iaitu 4 kupang jadi 1 emas. Iaitu pada zaman Kesultanan Johor dari Sultan Alauddin sampai Sultan Mahmud kedua. Dan kalau di utara iaitu Kedah, Kelantan, Kedah pun ada juga kupang emas. Dan di Kelantan kita ada kijang emas. Yang itu semua masa tu digunakan dan diterima Archipelago Melayu sebagai mata wang. Kalau macam kat Kuala Terengganu, kita nampak pitis yang mana belakang tu ada Malik Al-Adil dan koin yang sama kita boleh jumpa kat Brunei dan koin yang sama kita jumpa di Tanjung Pinang. Jadi bermakna masa tu memang mereka terima mata wang ni sebagai satu mata wang yang boleh diedar di seluruh Nusantara Melayu. Inilah jongkong timah yang kita sekarang panggil bido
dan berat dia biasa dalam satu kati iaitu sebenarnya 600 gram sekarang kita pakai gram kan, dan sebab terlalu lama dah jadi lebih kurang dalam 400 lebih gram. Dan ini dia ada 2 biji bercantum, dan satu ini panggil satu set, dia akan ada 5 set. Satu ikat pakai rotan, tengok ada kesan ikatan rotan. Dan ini dia di ekspor atau ditukar dengan semasa buat pendagangan. Dan ini juga kita, yang ini sebab dia di Pahang kita panggil tampang. Beza antara bido atau perak dengan Pahang ialah yang perak punya dia ada tumpuk manggis design dia, atau kita mangosteen rosette. Dan yang Pahang tampang biasanya dia macam topi, dalam tu kosong. Ini ialah kita panggil pohon pitis. Ini adalah dipakai di Kuala Terengganu atau di Terengganu dan juga di Tanjung Pinang. Dan selepas ini dipetik, tinggal yang dahan kata-kata tu akan dikisah semula. Masih kita dapat yang pohon macam ni sebab kadang-kadang digunakan sebagai hadiah kepada kerabat diraja atau kepada pembesar-pembesar. 13 ini ia satu cara acuan dia yang ada 13 biji pitis. Dia pun ada acuan yang ada 15 biji pitis, dan yang terbesar yang pernah saya tengok iaitu 17. Ini dah dipetik untuk diedar, dipakai. Tinggal dahan saja, dia akan dikisah semula lah, dilebur dan dibuat koin lagi lah. Berakhirlah sudah satu pengembaraan ringkas menelusuri sejarah perdagangan dunia. Mari kita imbas kembali perjalanan yang telah kita lalui. Kita telah melawat muzium dan galeri seni Bank Negara Malaysia untuk mengimbau kembali sejarah perdagangan antarabangsa. Kita juga telah melihat peranan Sungai Melaka dalam menjadikan Bandaraya Melaka bersejarah ini suatu pelabuhan antarabangsa yang penting beratus-ratus tahun lalu. Dan kita juga telah berbicara dengan seorang pakar mata wang yang telah menjelaskan tentang sejarah perdagangan silam. Sehingga bertemu lagi dalam siri yang akan datang. Salam hormat.